second order differentiation. So second order differentiation ni maksudnya kita akan differentiate kali kedua lah. So simbol ni saya dah cerita itu kan. So itu second order differentiation. Jadi kita terus tengok contoh. Okay, find dy dx and dy dx square for the following. Okay, untuk soalan A. Ni adalah polinomial, dia memang sudah ready untuk kita differentiate. Terus dy dx. Okay, maknanya differentiate y tu dapat dy dx. Okay, differentiate 2x cube. Kuasa 3 darab pada 2 dapat 6x. Kuasa 3 kurang 1 dapat 2. Okay, kemudian term yang kedua, kuasa 2 ni darab pada 5. Sebab dia bawa ke depan, dia darab terus lah. 10x. Okay, 10x sebab 2 tolak 1. Jadi kuasa yang barunya tinggal 1. Dan differentiate negatif 7x, so tinggal negatif 7. Okay, sebab x ni kuasa 1, bila kita differentiate dia dah hilang. Dah habis lah x tu kan. Dan differentiate constant iaitu 6 dapat 0. So ini adalah first derivative. Second derivative ni, ini kita dah dapat first dy dx. Seterusnya kita nak cari yang second. Terus kita dapatkan yang second lah sebab bentuk ni dah polinomial dah. Dah mudah untuk kita differentiate. Teruslah 2 darab dengan 6 dapat 12x. Okay, kemudian tambah 10. Okay, differentiate 10x dapat constant sajalah. Okay, lepas tu siap. Okay, maknanya dia daripada sini. Daripada sini. Okay, so tak perlulah kita nak buat lagi sekali dy dx untuk dapatkan dy dx square. Kita ambil je daripada yang dia differentiate yang first ni lah. Okay, so dy dx ni, okay, dy dx ni kita differentiate lagi sekali dapat yang ini. Okay, yang ni dapat yang ni. Yang kiri ni. Daripada y dapat dy dx, lepas tu lagi sekali dapat dy dx square. Kalau dia buat lagi dapat yang ketiga lah, yang, tapi kita tak belajar. Tapi kalau kita buat lagi, third derivative lah. Nah, kalau dia buat lagi akhir sekali dia akan dapat kosong eh. Sebab fungsi polinomial kalau kita differentiate banyak-banyak dia akhir sekali akan dapat kosong. Okay, kita tengok contoh yang melibatkan kuasa bukan polinomial. Macam kuasa negatif ke, kuasa pecahan ke. Okay, contoh 9 ni. Dia ada bentuk macam ni. Okay, kita nak gunakan kaedah apa? Apa boleh cakap? U per V. Okay, untuk soalan ni, mudahnya kita hanya simplify dan buat basic rule. U per V tu, quotient rule tu, dia dalam situasi yang mana sebutan ini dia denominator ini ada dua sebutan atau lebih. Eh, sebab ini kita boleh pecahkan dia. Kita boleh pecahkan dia. Jadi dapatlah bentuknya set x bahagi set x kita dapat 1. Macam ni, pecahkan dia. Sebab apa? Kita boleh pecah sebab denominator ni satu sebutan sahaja. Ha, so boleh pecahlah. Nampak? Sebab ada satu saja. So boleh pecahkan pecahan ini. Okay, masih lagi y. Okay, kita penama ni simplify. So yang ni akan jadi 1. Okay, yang 5 per set x ni naikkan ke atas. Okay, sebab kita nak differentiate. Nak differentiate x tu mesti ada ke atas dan bentuk kuasa tu dalam bentuk index lah. Jadi kita dapat 5 x kuasa negatif 1 per 2. Okay, ini masih lagi y. Dan kita akan differentiate kat situ. Kalau guna quotient tu susahlah, dia akan jadi susah. Banyaklah, banyak ruangan dia diguna. Okay, differentiate 1 dapat 0. Kemudian 0-0 lah, tak boleh lah 5 x kuasa negatif 1 per 2. Okay, kuasa darab ke depan. Kuasa ni bawa ke depan. So dapatlah, bawa ke depan tu teruslah darab dengan 5 eh. Dapatlah negatif 5 per 2. Dan x, so kuasa ini tolak 1, negatif 3 per 2. Lepas tu kita tulislah semula eh. Sebab soalan tu minta jawapan untuk dy dx. So kita tulis balik x tu dekat bawah. Okay, untuk yang second derivative, ni yang first ni dah siap lah ni. Okay, yang first. Jadi kalau guna quotient tu tak siap lagi lah kalau di peringkat ini eh. Jadi jangan kita teruja lah nak guna product ke ataupun quotient kan. Dia, bila kita tengok tu kita tanya diri kita, kita boleh simplify tak soalan ni?
So boleh simplify, simplify dahulu. Kita gunakan method yang paling mudah. Bila kita tak nak simplify, kita guna quotient lah ataupun product. Okay. Contoh kalau guna quotient ni mungkin dia ada set X tambah 2. Dia tak boleh pecah lah. Okay. So seterusnya kita nak buatkan D2Y DX square. Kita guna baris ini. Okay. Kita guna baris ni. Kita guna baris ni sebab apa? Sebab X tu ada kat atas lah. Jadi kita boleh kalau nak salin, salin. Kalau tak nak salin, terus D2Y DX square. Dia baca kat sini lah. Nampak eh? So, kita differentiate di sini maksudnya kuasa ini bawa ke depan dan darab lah yang depan ni. Ambil kalkulator terus darab. Negatif 5 per 2 itu yang kali kat depan tu terus darab dengan negatif 3 per 2. Dapat 15 per 4. Boleh eh? Nah, darab terus. Yang tak perlu nak bazir masa nak tulis panjang. Nak soalan objektif nak cepat lah kan. Kalau kerja tak penting lah. Kecuali pilihan tu ada ada minta step eh. Okay. Kemudian X kuasa kuasa ni tolak lagi satu. Negatif 3 per 2 tolak satu. Kalau tak boleh congak tekan kalkulator. So dapat negatif 5 per 2. So untuk jawapan akhir second derivative kuasa negatif tu kan letak kat bawah lah. Jadi kat sini 15 per 4 X kuasa 5 per 2. Macam tu. 1 per 2 X tambah 3. Okay, ayat ni tak boleh pecah lah. Kan? Tak boleh pecah sebab penyebutnya ada dua sebutan. Okay. Kena naikkan dia ke atas. Kena naikkan ke atas sebab X tu kat bawah kan. Semua sekali kena naik. Jangan naik X je. Sebab kat bawah ni sekarang ni, denominator ni, 2X tambah 1 tu kita anggap dia satu benda. So kalau dia nak naik, kena naik semua. Sebab dia ada tambah-tambah. Okay. So naikkan semua dahulu. Jadi kuasa tu akan jadi negatif 1. Sebab asalnya dia kuasa 1 kan. So naik jadi kuasa negatif 1. So kita differentiate. Okay, kuasa darab ke depan. Okay, kuasa bawa ke depan. Ni power rule ni. Guna power rule. Okay. Negatif lah. Kemudian salin bracket. Kuasa ini tolak 1 dapat negatif 2. Kemudian darab dengan differentiate dalam bracket ini kita dapat 2. Okay, sebab differentiate 2x tu dapat 2. Differentiate 3 dapat 0. Okay, so jawapan akhir dia negatif 2. Turun kat bawah lah. Kita tulis negatif 2 per 2x tambah 3 kuasa 2. Macam tu. Ini jawapan bagi dy dx. Untuk second derivative, kita baca daripada sini. Yang kita tulis sebaris ni, yang dalam keadaan x tu berada di atas. Kalau kita ambil yang ini pun boleh, tapi kena naik juga ke atas. Okay. So, d2y dx square negatif, ni kuasa dia kan? Kuasa bawa ke depan. Okay, kuasa bawa ke depan. So negatif darab dengan negatif 2 ni. Lepas tu darab dengan nombor ni pula. Ataupun kita tulis lah kalau tak nampak kan. Negatif ni yang asal. Negatif 2 ni daripada kuasa yang lama. Okay. Lepas tu 2 ni saya bawa ke depan eh. Boleh eh? 2 ni saya bawa ke depan. Saya ada duduk kat belakang. Lepas tu bracket ni salin. 2x tambah 3 kuasa tolak 1 jadi negatif 3 kemudian darab dengan 2. Okey, lepas tu darab lah. Negatif negatif positif, positif 2 darab 2 dapat 4, 4 darab 2 dapat 8. Patut kita tulis kat bawah lah kan. So 8 per 2x tambah 3 kuasa 3. Okay. Madam, yang 2 kat depan tu apa macam? Sekejap eh. So, kalau tak nampak ini mungkin di sini boleh tulis dalam keadaan macam ni lah. Negatif 2, 2x tambah 3 macam ni.
Okey. Jadi dua ni, dua ni, nampak ke? Negatif dua ni, dia kena darab dengan kuasa ni lah. Itu yang negatif dua darab kuasa. Madam. Ha? Kalau macam dy per dx atau jawapan lah tu, kita dah ubah suai lagi, kita macam sambung lagi untuk d kuasa 2 tu. Boleh tak? Boleh. Okay. Jadi kalau simplify kat sini mungkin nampak kot eh. Negatif 2 dah bawa ke depan darab dengan negatif 2 tu. Ha, ni yang depan ni lah maksudnya. Okay. Lepas tu ada lagi ke? Okay. Homework. Ha, homework ni mudah ni kan? Okay. A. Apa perlu kita buat? Kita guna kaedah basic. Jangan cakap quotient ya. Asal nampak je X kat atas, X kat bawah, katalah buat quotient. Tengok dahulu. Kita boleh simplify ke tidak. Okay, simplifykan dia. Dia sebenarnya dia adalah X over 3. X over 3 je. Lepas tu kita pun differentiate. Okay, 3 kat bawah ni tak payahlah naik kat atas sebab dia nombor. Nombor duduk je kat mana nombor tu ada. Jangan gerakkan dia. Cuma jadi kat sini kita akan differentiate X sahaja. Dia samalah benda yang kita ada. Kita tulis 1 per 3 X. Benda yang sama eh. Okay. Jadi differentiate dapatlah 1 per 3. Sebab ni X kuasa 1. Okay, differentiate kali kedua. Differentiate constant itu. Differentiate 1 per 3 dapat kosong. Selesai. Okay. Yang kedua B. Dia dekat bawah. Naikkan dia. Naikkan. Okay. Differentiate. Kuasa bawa ke depan. Darab terus dengan 2 ni. Kita dapat negatif 4. Sebab mudah kan kita darab je lah terus. Okay. Ni kuasa tolak 1 kan. Lepas tu darab 1. Nak tulis boleh. Tak tulis pun boleh. Sebab 1 aje. Kita tulis kat sini. 1. Sebab kita differentiate daripada X kan. So dapatlah nilai dia negatif 4. X tolak 1 kuasa negatif 3. Okey, teruskan dengan second derivative. Kuasa bawa ke depan. Dapatlah 3 darab 4 12. Dan negatif 3 darab negatif 4 dapat 12. Salin bracket. Okay, kuasa tolak 1 tu, negatif 3 ni tolak 1 dapat negatif 4. Lepas tu darab 1. Okey, kita pun tulislah semula. Okey, lepas tu kita tulislah elok-elok. 12, kita turunkan baliklah yang kuasa negatif 4 tu.